Jenny rambut pun tepi. Dibenarkan kan dah duduk, duduk lama. Dah tak mesti nak ejar dah lah. Borak apa tu? Muka skrap berapa eh? 218. 218. Oh, ni dia. Pencil ni. Dah gitu. Pencil yang sedap pakai. So, you know. 18. Kenapa Cik Lela? Tak ada apa. Masa tu we dengar suara. Ini diam lah duit beli. Kenapa? Tadi tu. Ya, bulan ni. 19. Lagi 19 ya, Boy. 20. Thank you.
Start lagi. How to move this here? Muka suap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Khabar semua? Alhamdulillah. Baik. Apa khabar hari ini? Alhamdulillah, sihat. InsyaAllah kita sambung kelas pada hari ini. Suara Ustaz okey ke? Okay. Okay. Nice. Muka surat 218 kan Ustaz? 200? 218. 218. Okay. 218 eh? Ya. 218. Sekejap saya cari. Okey, siapa yang ada tu? Kak Cik Ma, seorang je ke dengan anak? Tiga. Tiga, alhamdulillah. Izzah dengan Ifah. Puan dan Lela, luar yeah. Bilik. Cik Ahmad dalam bilik. Cik Ahmad dalam bilik. Dia balik. Dia lagi dia ada pinggitan tu. Kena quarantine. Nanti dalam rumah, dalam bilik eh? Dia amat dalam bilik. Dia nak dara pinggitan. Makan hantar depan pintu kan? Masuk dalam bilik Ustaz. Puan Azlina. Okay. Itu Cik Ahmad baju hijau. Cik Muhammad Zan, alhamdulillah. Boleh nampak. Bolehlah. Cikgu Aida ada situ. Tapi tak nampak gambarnya. Kak Noor, okey. Kak Nooraini.
So tak ada lagi rasa yang nak masuk tu. Jadi insyaAllah kita mulakan kelas kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa ahlul uqdatan min alsinatina yafqahu aqwalana walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Kita dipertemukan lagi pada malam ini. InsyaAllah kita akan menyambung kelas kita pada muka surat 218. Iaitu mula ayat 79 surah surah Yunus. 79 surah Yunus. Okey, insyaAllah kita akan mula. Boleh kita mula? Boleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني. وقال فرعون بكل ساحر عليم. فَلَمَّا جَاءَ السَّحَرَةُ قَالَ لَهُمْ مُوسَى. قَالَ لَهُمْ مُوسَى. ألقوا ما أنتم ملقون. Belum lagi tu. Yeah. Ustaz punya Ustaz pun suara hilang Ustaz. Hilang suara? Haah. Okey, sekarang okey. Dengar. Boleh? Macam mana boleh hilang tu? Kejap, saya tengok. Speaker. Bateri habis. Mic tak pakai bateri. Tak apa. Okay, sekali lagi. Ma antum mulqun. Ma antum mulqun. Okay. Falamma alqaw. Falamma
قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح إن الله لا يصلح عمل المفسدين عمل المفسدين ويحق الله الحق ويحق الله الحق بكلماتي ولو كره المجرمون ولو كره المجرمون فَمَا آمَنَ لِمُوسَى إِلَّا ذُرِّيَّةٌ من قومه على خوف من فرعون وملئهم okay. وملئهم ni mala wa mala tu kita panjang ke kita pendek? Pendek. Baca? Pendek. Wa malaihim. Ihim. So kita baca pendek eh. Okey. Kenapa kita baca pendek eh pada okey hamzah tu eh? Sebab kita tengok eh macam mana kita nak bezakan kita kena baca panjang atau baca pendek, sebab kalau orang tak tengok betul-betul dia akan baca wa mala dalam alif kan. Dalam alif dia baca panjang. Alif okay. Alif tu rumah alif tu rumah hamzah. Ah ya betul. Alif tu rumah hamzah. Okey begini eh. Huruf hamzah ni macam Ustaz sebutlah. Huruf hamzah ni dia ada banyak rumah. Betul eh? Dan rumah yang biasa duduk adalah pada rumah pada alif, pada waw dan yeah. Pada ya. Ya. Ya alif, waw dan ya. Yeah. Okey, cuba kita kena tengok eh. Okey. Hamzah tu dia duduk dekat mana? Dia duduk dekat mana? Dia duduk dekat alif ke ataupun dia duduk pada sebelum alif ke? Okay. Kalau hamzah yang kita baca pendek ni, hamzah tu dia akan duduk dekat alif. Sama ada dekat atas ataupun dekat bawah. Dekat bawah. Ya, bawah. Nampak ke Ustaz conteng atas tu? Nampak kan?
Okey, kalau waw dia dekat atas waw, kalau ya dia dekat atas ya ataupun dia dekat bawah ya. Yeah. So kata dia berada pada huruf tu, maknanya alif atas alif atau bawah alif, waw atas waw ataupun ya dia ada atas ataupun bawah. So kita bacaan dia adalah pendek. So ikut dia punya baris dia. Malaihim. Okey, boleh faham tak? Boleh. Okey, bila kita baca panjang, sekiranya dia berada sebelum. Sebelum. Kalau sebelum alif boleh kita panjang. Kalau sebelum waw, u. Kalau sebelum ya, i. Baru kita baca panjang. Baru dia baca mat. So kalau dia berada pada huruf tu kita baca pendek. Maksudnya kita baca pendek, kita baca ikut dia punya tanda. Dia macam yang ni, wa mala hamzah tu sebenarnya dia berada pada alif. Dia duduk dekat alif belah bawah. Jadi bacaan dia pendek. Wa mala ihim ihim. Ya ni tidak dibaca sebab ada bulat tu. Tanda bulat tu. Tanda bulat So tanda bulat tu tidak dibaca. Hazah pada bacaan dia. Boleh. Jadi bacaan dia Fir'auna wa mala'ihim. Wa mala'ihim. Boleh? Boleh. Okey, sekali lagi saya baca Fir'auna wa mala'ihim. Okay, cuba sama-sama. Satu, dua, mula. Fir'auna wa mala'ihim. Wa mala'ihim. Wa mala'ihim. Begitu. Pendek eh? Boleh? Boleh. Terus. Ayyaftinahum. Ayyaftinahum. Wa inna fir'aun. Wa inna fir'aun. La'alin fil ard. La'alin fil ard. Wa innahu laminal musrifin. Wa innahu laminal musrifin. Okay. Bagus. Terus. Wa qala Musa ya qawm. Wa qala Musa ya qawm in kuntum amantum billah fa'alayhi tawakkalu In kuntum muslimin. Fa qalu ala Allah
ربنا لا تجعلنا فتنة ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجينا برحمتك من القوم الكافرين وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين Okay, bagus. Waqala Musa. Waqala Musa. Rabbana innaka atayt. آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم
قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم حتى يروا العذاب الأليم. Okay, baik. Kita berhenti sekejap kat situ. Ustaz nak explain beberapa perkara berkenaan dengan hukum tajwid yang ada dalam bacaan kita tadi. Okay. Iaitu berkenaan dengan bacaan huruf ra, huruf ra yang tebal dan nipis. Bacaan huruf ra yang tebal dan nipis. Okay. Baik, huruf ra dia ada dua bacaan, iaitu tebal dan nipis. Nipis. Huruf ra. Okay. So dia ada tebal dan dia ada nipis. Okay. Baik, bila waktu ra kita baca tebal, ra kita baca tebal adalah apabila kita baca ra, kita menyebut huruf ra tu berbaris di atas dan berbaris di hadapan. Okay, ra baris atas ataupun ra baris depan, so kita baca tebal. Tebal maksudnya macam mana? Ra, ru, ra, tebal, ra. Sebab huruf ra ni kita tak baca ra, kita baca ra. Sebab tu kalau tulisan ni sebab R-O, ra. Ra. Ra balik atas, ra. Dia tidak ra, dia ra. Ra balik depan, ru. Ru. Tapi kalau nipis, apabila huruf ra tu berbaris di bawah? Di bawah. Ri. Ri. Ri, ri. Sebutan je, ri. Nipis, ri. Kita tak sebut ri. Ri tu tebal. Kita sebut ri. Ri. Ringan. Ringan lah boleh juga. Ringan pun boleh, nipis pun boleh. Kalau ra bari atas, ra tebal. Ataupun berat, saya sebut dalam sebutannya. Untuk pintu. Okey. Contohnya, Rabbana, Rabbana, ra tebal. Rabbana. Bimis ra buyuta, bimis ra buyuta. Bimis Robuyuta. Tebal, Okey. Baik, satu lagi apabila kita baca huruf ra yang mati, huruf ra yang mati. Huruf ra yang mati pun sama juga kalau sebelum dia baris atas atau baris depan kita baca tebal, kalau sebelum dia baris bawah kita baca nipis. Contohnya yang tebal tu contohnya fil ar, fil fil ar contohnya sih contohnya ni fil ardi, fil ardi. Okey, fil ardi tu tak, kalimah al ardi tu ra tu ada ra yang mati, betul tak? Kan? Ra tu ra mah? Mati. Sebelum dia ada hamzah baris atas. Atas. So bila ra yang mati sebelum dia berbaris di atas kita baca tebal. Fil ardi. Ar. Jangan baca fil ardi. Ar, ar nipis. Dia ar. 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 Fil ardi. Okey, itu tebal. Kalau nipis, kalau nipis kalau nipis ra yang mati sebelumnya baris di bawah contohnya wa inna fir'auna. Wa inna fir'auna. Fir'auna ada ra yang mati kan? Sebelumnya ada ra apa? Fa baris bawah. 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 So baris bawah, sebelum dia baris bawah kita baca nipis. Fir'aun. Fir'aun. So, nama Fir'aun ni lembut je Ustaz?
Macam mana? Nama Fir'aun ni lembut dan macam orang baik. Fir'aun. Fir'aun. Okay, nama, banyak nama dalam Quran. Fir'aun. Joshua jangan, nama, jangan bagi nama anak Fir'aun. Tak ada nama dalam Quran. Okay. So maknanya, maknanya nipis. Lembut bunyi je. Fir, fir. Jangan fir, fir. Tak boleh. Fir'aun. Fir'aun. Okay. Jadi kalau mati, sebelum je baris atas atau baris depan, kita baca tebal. Kalau sebelum je baris bawah, kita baca ni nipis. Dan baca tebal pada yang huruf yang apa nama tu, yang sepatutnya apa nama tu nipis. Dan baca nipis pada yang huruf sepatutnya tebal. Okay. Baris bawah dengan sebelumnya mati. Satu lagi huruf yang dia ada dua juga, dua juga sifat dia, tebal dan nipis, iaitu huruf apa? Huruf lam. Huruf lam apabila dia berada pada kalimah Allah. Pada kalimah Allah, huruf lam dia pun baca tebal ataupun nipis. Okey, macam mana kalau sekiranya kalimah Allah tu sebelumnya baris di atas atau baris di hadapan? Contohnya contohnya atas wa yuhiqqu, wa yuhiqqu kullah, wa yuhiqqun, wa yuhiqqun. Ni atas ni wa yuhiqqu Allah. Okey, wa yuhiqqu Allah ada kalimah Allah, sebelum dia ada huruf baris apa? Depan. Baris depan. Sebelum huruf baris depan kita kena tebalkan wa yuhiqqu Allah. Wa yuhiqqu Allah, jangan wa yuhiqqu Allah. Lah nipis. Ya wa yuhiqqu Allah, teban. Contoh lagi atas tu inna Allah. Kalimah Allah sebelumnya ada nun baris a atas. Inna Allah, teban. Inna Allah. Baik, contoh yang nipis kat bawah tu. Depan, mati atas depan tu, depan okay. Pada bawah sini. Yang ni. Amantu. Oh. Billah. Yang ni nipis. Sebelumnya baris bawah, kita baca nipis. Billah. Jangan baca billah. Tak betul tu. Macam sedap bunyi tapi tak betul lah. Billah. Okey. Boleh faham ke? Boleh. Boleh dapat. Okey, ada soalan? Boleh raise hand? Okey, baik. Tak ada. Okey. Faqulu 'ala Allah tebal. 'Ala Allah. Sebab kalimah sebelumnya ada dalam baris atas. 'Ala Allah. Okey, boleh? InsyaAllah. Okey, baik. Kita sambung ayat muka surat 219. Boleh? Boleh, insyaAllah. Kau nak minum dulu? Dah minum, Ustaz? Dah minum dah. Okey. Yang baik, kita sambung ayat surah 89. Qala qad ujibat. Qala qad ujibat. Ujibat da'watukuma. Ujibat da'watukuma. Okey, ujibat da'watukuma ni dia ya. Satu hukum iaitu ta bertemu dengan huruf dal sini. Ta bertemu dengan huruf dal. Okey. Ta bertemu dengan huruf dal, dekat sini ada hukum idgham. Idgham ni hukum dia memasukkan idgham. Okey, idgham pada huruf.
iaitu apabila dua huruf yang sama makhraj. Sama mah? Sama makhraj. Ingat eh, ta dengan dal sama makhraj. Makhraj dia dekat hujung lidah yang diangkatkan ke belakang gigi gigi gunting sebatas. Ta, da, ta, da. Okey. So sama makhraj nama dia idgham mutajanisain. Ha, tulis tu. Idgham apa dia? Idgham apa? Mutajanisain. Mutajanisain. Itu nama dia. Iaitu dua huruf yang sama makhraj. Sama makhraj. Boleh eh? Bila sama makhraj, kita boleh masukkan bacaan dia. Boleh masuk, dia kena masukkan. Iaitu huruf ta yang mati tu, kita masukkan ke ke dalam huruf dal. Huruf ta yang mati, kita masukkan ke dalam huruf? Huruf dal. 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 Dal masuk, ta masuk dekat dalam huruf dal. Bila dah masukkan ta dalam dal ni, ta tak tak bunyi lah. Tak dibaca lah, tak ada bunyi. Tak dibaca. Ujibad, ujibadda, ujibadda'watukum. Ah, tak boleh baca ujibad da'wa. Ujibad, ujibad tak boleh. Ujibad. Ibaratnya ta ni kita padam, kita buang. Kita buang ta ni. Ba terus bunyi, terus masuk baca dal. Ujibad da'watukuma. Ujibad da'watukuma. Da'watukuma. Boleh dapat? Boleh. InsyaAllah. Boleh eh? Ujibad da'watukuma. Tapi kalau kita berhenti dekat sini, macam tadi kita berhenti kan? Oh, laqad ujibat. Kalau berhenti bolehlah bunyi ta ni, tak ada masalah. Kalau berhenti boleh bunyi ta sebab dia tak bertemu dengan dal kalau berhenti. Betul tak? Betul, betul. Tapi kalau sambung, dia bertemu dengan dal. Bila bertemu dengan dal, sama makhraj je, kena hilangkan ta ni. Tak boleh bunyi ta. Bunyi dal sahaja. Boleh tu kaedah je. Kalau berhenti tak ada masalah. Tapi kalau sambung, kita kita hilangkan sebutan ta. Sekali lagi saya baca. Ujibad da'watukuma. Sama-sama. Satu, dua, mula. Ujibad da'watukuma. Okey, bagus. Fastaqima. Fastaqima. ولا تتبعن سبيل ولا تتبعن سبيل تتبعن dekat situ ada hukum apa situ ini ada hukum mad lazim kalimi. Kami. Kena baca nama rakaat. Encik Ahmad, mad lazim kalimi apa ni? Mad lazim kalimi. Musakkal. Mad lazim kalimi musakkal. Ingat lagi tu, okey. Tak apa. Yang penting mad lazim kalimi eh, mad lazim kalimi, okey. Malazim, malazim ni, malazim ada dua perkara yang kita kena ingat eh. Yang pertama, panjang dia 6 harakat. Itu yang pertama. Tatabi'an, tatabi'an ni 6 harakat. Kemudian yang kedua, kena masukkan dekat yang nun bersabdu tu. Boleh? A 6 harakat, A 6 harakat. Lepas tu masukkan dekat nun ni bersabdu. Bila nun bersabdu, dia ada hukum wajibul gunnah. Maksudnya kena dengung 2 harakat. Harakat. Bukan 2 rakaat. Bukan harakat. Okey, jadi panjang 6, lepas tu dengungkan dekat nun. Wala tattabi'an. Ni. Tu masuk kat nun tu kena dengung. Boleh? Suara ustaz boleh dapat ke?
Suara Ustaz putus-putus. Suara Ustaz putus. Connection unstable, ya. Yep. Tak clear, Ustaz. Lagi dulu. Okay ke? Test. Okay. Okay dah? Ni okay. Kat atas bukit. Rumah atas bukit, Ustaz? Tingkat 27 ni. Tinggi sangat. Tak clear, Ustaz. Okay ke dengar? So, Ustaz, okay tak? Sekarang okey. Sekarang okey. Tadi tu. Dia malaikat lalu tu. Tu jadi begitu. Kadang-kadang ada yang bertanya tu. Okey, lain okey dengar tak boleh ke? Boleh ke dengar? Sekarang okey. Okey, baik. Dua perkara eh. Yang pertama, panjang 6 harakat, tatabi'a 6 harakat, lepas tu masukkan dekat nun tu kena dengung wajibul gunnah sebab nun bersabdu. Wala tatabi'anni anni. Boleh? Boleh. Boleh. Kak Cik Mah okey ke? Boleh. Boleh. Okey, baik. Nampak separuh kepala je. Selalu nampak anak tudung kepala atas je. Okey, tak apa dah. Okey, cuba. Wala tattabi'anni. Cuba, 1, 2, mula. Wala tattabi'anni sabil. Okey, bagus. Okey, boleh kan? Boleh. Gitulah bacaan dia. Encik Zan okey ke? Boleh. Okey, baik. Alhamdulillah. Baik. So, 6 harakat lepas tu dengungkan. Okey, baik. Sambung. Alladzina la ya'lamun. Alladzina la ya'lamun. Okey, bagus. Wajawazna bibani. Wajawazna bibani. Isra'ila al-bahru. Isra'ila al-bahru. Isra'ila al-bahru. Fa'atba'ahum fir'aun. Fa'atba'ahum fir'aun. وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَجُنُودُهُ بَغْيًا بَغْيًا وَعَدْوًا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به إِنَّ الَّذِي آمَنَتْ
Banu Israel. Wa ana minal muslimin. Wa ana minal muslimin. Al-ana wa qad asayt. Al-ana tu'atun nam harakat eh? Buka al. Okey, dia bacaannya begini. A, enam harakat. Lepas tu kena masuk dekat lam. Al-ana. Al-ana. Enam harakat. Lepas tu masukkan di hujung tu. Di hujung lepas panjang tu, masukkan dekat lam. Al-ana. Al-ana. Okey. Dah ustaz baca eh. Cuba ikut eh. Al-ana. Okey, ustaz baca dulu eh. Al-ana. Cuba 1 2 mula. Al-ana. Sekali lagi, sekali lagi. Al-ana. Cuba. Al-ana. Haa, okey, bagus. Dia enam tak eh? Enam. Bukan empat, bukan lima. Enam. Enam. Okey, ni mak lazim juga ni. Ni mak lazim juga. Enam harakat. Lepas tu masukkan dekat dekat lam hati je lah. Okey, sambung. Qablu wa kunta minal mufsidin. Qablu wa kunta minal mufsidin. Okey, bagus. Terus. Fal yawma nunajjika bi badanik. Litakuna liman khalfaka aya. Litakuna liman khalfaka aya. خلفك آية خلفك آية وإن كثيرا وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون عن آياتنا لغافلون ولقد بوأنا Bani Israel. Bani Israel.
مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ فَمَا اخْتَلَفُوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك
kalimat Rabbi la yu'minun. Aku tak dengar dah suara Ustaz. La yu'minun. Okay. Dengar, dengar ke? Dengar ke? Minun. Dengar ke? Tak dengar. Tak dengar. Dengar dah suara Ustaz. La yu'minun. Hang, hang. Sebentar, sebentar. Internet connection unstable, eh? Sekejap. Tak ada yang ngecau Ustaz. Baca sikit. Okay, dengar dah? Hello? Test, test, test. Okay, clear. Dengar, okay. Dengar. Okay. Okay, eh? Sambung. La yu'minun. La yu'minun. Okay. Walau ja'atuhum. Walau ja'atuhum. Kullu ayah. Hatta yarawul adabal alim. Hatta yarawul adabal alim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Baik, alhamdulillah. Okey ke semua? Okey. Okey, alhamdulillah. So, kita berhenti dulu di situ pada muka surat ke 219. InsyaAllah kita sambung minggu depan 220. Eh? Ha. InsyaAllah. InsyaAllah. Minggu depan, lecak minggu depan Rabu 27 tu kalau tak sambung boleh kembali ke center lah kalau tak sambung lah. Nampak Ustaz, 3 bulan lagi. 3 bulan lagi eh. Okay. Tengoklah keadaan macam mana. Hari ni pun 4,000 lebih. Hari ni pun 4,000 dah. Berapa hari je ni? Rasanya dah kat seminggu dah ni. Ustaz. Ya, yeah, ya. Yeah. Siapa tu? Jangan tertunda tak ada. Ni rekod ni nanti Ustaz macam mana? Share ke? Ada rekod nanti saya upload di YouTube. Nanti saya share je punya link. Alright. Terima kasih. Yang ni memang tapi yang tengok grup ni je lah. Maksudnya dalam WhatsApp je. Dalam grup kelas Rabu je lah. Okay. Kita share-sharekan link tu. Boleh yang apa nama tu. Okay, hari ni tak ikut ke ataupun masuk lambat sikit ke. Boleh tengok nanti, insyaAllah. Alright. Jadi settle dah. Settle dah. Settle dah tapi lambat. Biasalah tu. Okay. Kita tutup bacaan doa tu. Sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna bima nasina wa'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa aqrafan waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Terima kasih Ustaz. Okey, terima kasih banyak semua. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Kita jumpa lagi minggu depan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.